بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد berkata Allah SWT di Al-Quran Al-Aziz Kullu Nafsin Bima Kasabat Rahina Illa Ashabul Yamin Fi Jannatin Yad Basa'alu Anil Mujirimin Nama Salatatun Fisaqo Qalu Lam Naguminan Musallin Walam nakun nuta'imul miskin Wa kunna nafutu ma'al khawifi Wa kunna nukazibu biyaw miski Hatta atta nabi yaki Firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran Sesungguhnya bagi setiap manusia itu Mereka terikat dan terkait dengan apa saja amalan yang pernah mereka buat. Melainkan orang-orang yang dikira sebagai bulungan kanan. Mereka berada dalam surga. Dan saling bertanya-tanya sesama mereka. Terhadap orang-orang yang berada di dalam neraka. Kenapakah kamu semua masuk neraka? Lalu ahli neraka menjawab. Kami dahulunya tidak mendirikan solat. Kami tidak pernah bersimpati kepada orang-orang miskin sehingga kami memberikan mereka makan. Kami dahulu sentiasa mengikuti orang-orang yang melakukan pembusukan dan cacian. Dan kami sentiasa mendustakan hari pembalasan. Tinggalah datang dan keyakinan kami Apabila kami telah mati dan meninggal dunia Alhamdulillah kita pada petang ini Berada dalam suasana berpuasa Yang telah difatuhkan oleh Allah Subhanahu SWT Ayat yang saya bacakan tadi Ada banyak pengajaran Walaupun hanya beberapa ayat tapi pengajaran yang penting untuk menjadi renungan dan perhatian kita semua. Pertama sekali Allah Taala menjelaskan bahawa manusia ini tidak akan terlepas daripada apa yang mereka amalkan. Sama ada amalan baik atau amalan buruk. Mereka terikat dan terkait dengan amalan. Dan ini merupakan satu peringatan kepada kita bahawa berhati-hati ketika nak berbuat sesuatu. karena semua itu akan dipersoalkan oleh Allah di hari akhirat. Apa yang kita buat di dunia akan berbekas di akhirat. Kalau kita buat perumpamaan, dulu ada satu kertas, nama dia kertas kabel. Kertas kapur ni orang guna untuk typewriter Zaman kita ni dapat ada typewriter dan semua komputer Kapur ni guna dia ialah untuk Menyalin Apa yang kita lukis, kita tulis di atas kertas Akan berbekas di bawah Ataupun kertas yang di bawah Maka begitulah kehidupan kita ni Setiap apa yang kita buat akan dipersoalkan oleh Allah Sekecil apapun dosa yang kita buat, Allah akan tanggung. Sekecil apapun amalan soleh akan dibalas oleh Allah. Dan itu berkata ulama, jangan memandang remeh amalan-amalan jahat yang kecil. Kita rasa kecil je amalan jahat itu. Tapi jangan memandang remeh. Boleh jadi kerana amalan kecil, amalan jahat yang kecil itulah menyebabkan seorang itu masuk lantian. Jangan memandang remeh amalan baik yang kecil. Kerana mungkin amalan baik yang kecil itulah membawa kita kepada syurga. Jadi kerana itu, perhatikan amalan-amalan kita. Dalam ayat ini juga Allah Ta'ala menjelaskan ahli-ahli syurga saling bertanya-tanya sesama mereka. Sifat ahli surga ni ialah prihatin. Sebab tu kita dalam dunia ni Kalaupun kita dah jadi ahli masjid, ahli surau Kita dah jadi orang yang soleh Berzikir banyak, baca Quran banyak Tapi kita tak kisah dengan orang sekeliling kita Apakah jiran kita susah, kita tak tahu Apakah jiran kita makan, kita tak tahu Apakah jiran kita dalam kepayahan kita tak tahu? Kawan-kawan kita susah ke kita tak tahu? Adik-beradik kita anak dia ya, sekolah ke tak sekolah kita tak tahu? Itu bukan sifat ahli surga. Sifat ahli surga yang sempurna ialah mereka itu prihatin yang peka dengan apa yang ada di sekeliling mereka. Mereka ambil tahu. Adik-beradik makan kita tak? anak saudara di sekolah ke tak sekolah bagaimana keadaan anak yatim saudara mara mereka semua itu diambil tahu oleh ahli ahli syurga jadi itu peranai ahli syurga ini bermula di dunia itulah sifat dia sampai ke akhirat suka sangat ambil tahu keliling dia susah ke senang payah ke tak payah mereka ambil tahu jadi ini dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quran Ketika di dalam dunia ahli surga itu wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Dalam harta mereka itu ada hak yang telah mereka peruntukkan. Mereka dah sediakan satu bajet potongan peratus dia kepada orang-orang miskin yang meminta-minta dan orang miskin yang tidak meminta kerana malu. Jadi ahli surga ni dia dah sediakan peruntukan. Dalam dunia ni dia bukan setakat nak makan dia makan saja. Bukan setakat dia nak senang diri dia. Anak beranak dia. Bukan sekadar dia nak selesa hidup di dunia. Tapi dia akan ambil tahu orang lain yang ada di keliling dia. Dia akan tahu orang-orang miskin yang perlu. Dan lebih hebat lagi orang miskin yang tak tunjuk kemiskinan pun dia kenal mana dia bantu dia beri bantuan dia beri pertolongan itu ahli syurga itu di dalam dunia dalam syurga nanti mereka ia tasa saling bertanya-tanya mereka saling bertanya-tanya sebab tu kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ahli syurga ni dia tak seronok dia seorang saja nikmat dalam syurga padahal salah dia buat tak tahu sudahlah dia sudah nikmat Makan boleh, minum boleh, duduk selesa diberi layanan oleh Allah dengan layanan yang baik. Tapi ahli syurga dia tak puas hati. Dia pandang kiri, dia pandang kanan. Dia tengok kawan dia tak ada dalam syurga. Dia cari kawan dia. Dia tengok adik beradik dia tak ada dalam syurga. Dia cari apa dia, dia cari kakak dia. Dia cari adik dia. Dia cari teman-teman, dia cari sahabat dia. Mana pergi sahabat tak ada dalam syurga. Dia tak sa'anur mereka saling tanya menanya antara satu sama lain sehingga menjadi riuh surga. Lalu Allah Taala bertanya kepada ahli surga, mengapa kamu semua riuh hendak ni? Lalu kata ahli surga, Ya Allah, kami bertanya sahabat sahabat kami mana dia sahabat kami, mana dia saudara kami, mana dia pak saudara kami. Mana dia teman kami, mana dia isteri kami, mana dia suami kami, Ya Allah tak nampak di dalam syurga lalu Allah Ta'ala menjawab mereka semua itu di dalam neraka lalu berkata ada syurga bila kata teman kamu dalam neraka sahabat kamu dalam neraka adik-beradik kamu dalam neraka abang kamu dalam neraka lalu mereka menundukkan wajah dengan murah ada syurga ditunduk wajah sedih wajah mereka sedih dengan adik-beradik tak masuk syurga sedih dengan saudara-saudara tak masuk syurga sedih teringat sahabat yang masuk surga. Bila ahli surga sedih, Allah Ta'ala pun berkata. Sebab Allah Ta'ala ni tak ahli surga sedih. Allah masukkan mereka dalam surga untuk gembira, untuk senang. Tiba-tiba mereka sedih. Lalu Allah Ta'ala berkata, Wahai sahab, hamba-hamba aku. Kalau begitu pergilah kamu ke pinggir neraka. Pergi ke neraka. Kamu jemput dan pagi semua teman-teman kamu yang tidak masuk surga itu untuk masuk surga. Keluarkan mereka daripada neraka. Lalu semua ahli surga pergi ke neraka. Dan mereka memanggil sahabat mereka, teman mereka, kawan mereka, tahunan mereka. Mari keluar daripada neraka. Masuk surga. masuk semua mereka semua keluar daripada neraka. Lalu masuk ke dalam surga. Bila keluar daripada neraka, Allah bertanya pada mereka. Keluar belakang dah semua kawan-kawan kamu dari bandar tu. Adik-adik kamu, sahabat kamu, teman taulan kamu, kenalan kelana kamu. Maka mereka menjawab, Alhamdulillah, Ya Allah, semua sudah keluar. Lalu Allah dengan sifat rahim dia, Allah kata kepada Malaikat ah Jibril. Wahai Jibril, pergi kamu cek dan lihat tengok neraka. Masih hadirkah orang yang berada neraka? Allah ni sebenarnya kasih kepada kita Allah tak nak kita masuk neraka, sebab tu Allah ini walau sedikit pun alasan untuk mengeluarkan seorang daripada neraka Allah akan guna alasan itu walaupun sikit dia keluar untuk masuk untuk masuk surga Allah keluarkan daripada neraka inilah cinta Allah kepada hamba kasih Allah kepada hamba lalu kata mereka Jibril ya Allah masih ada lagi Lalu kata Allah kepada Jibril, wahai Jibril, kamu pergi tanya, siapa di kalangan ahli neraka itu yang ketika di dunia dahulu pernah sekali dia buat kebajikan. Pernah sekali saja, tak ya, yang, yang lain tak buat. Bukan orang yang soleh, bukan orang yang yang taat, yang, ta yang warak bukan. Tapi sekali dia itu nak buat kebaikan, maka keluarkan dia dari badan neraka. Lalu mereka pergi cari. Bagi jali adalah orang-orang yang melakukan kebajikan sekali Lalu dikeluarkan mereka daripada neraka Masuk surga Allah tanya lagi malaikat Wahai malaikat Ada lagi tak dalam mereka? Malaikat kata ada Lalu kata Allah Wahai malaikat Kamu pergi tanya ahli neraka Siapa di kalangan mereka yang ketika di dunia dahulu Pernah rasa takut kepada Allah pernah rasa takut saja. Salat tak pernah, puasa tak pernah, apa pun tak pernah. Tapi pernah rasa takut kepada Allah. Lalu malaikat Jibril pergi cari. Siapa pernah rasa takut kepada Allah di dunia dulu? Lalu tiba-tiba ada satu orang saya. Kata Jibril betul ke kamu? Dia kata, ya saya pernah rasa takut kepada Allah. Lalu kata Jibril, apa bukti kamu pernah rasa takut kepada Allah? Lalu kata hamba tadi, Wahai Jibril, aku di dunia dahulu ketika telah tua, aku pernah berfikir bagaimana nasib aku di akhirat nanti. Aku ni dah tua, banyak dosa, amal baik tak ada. Dan aku pula penyakit banyak, tak lama lagi mati. Macam mana aku nanti dengan Allah? Lalu aku pun nak sampai saat aku dah tua, aku takut kepada Allah. Lalu aku pesan pada anak anak tu, wahai anak-anak Jika ayah meninggal, Kamu jangan ke bumi, ayah Kamu jangan ke bumi, ayah Sebab so, kami nak buat macam mana, wahai ayah Kamu bakar saja ayah Sebab ayah tak ada apa-apa kebaikan Ayah tak pernah puasa Ayah tak pernah sualan Ayah tak pernah buat kebaikan Jadi baik kamu bakar sajalah, ayah Bila kamu bakar ayah Daging ayah hancur Kulit ayam hancur, tinggal tulang. Bila tinggal tulang, kamu kumpul tulang-tulang ayam. Kumpul tempat tulang ayam. Bila kamu kumpul tempat, kamu tunggu tulang. Sampai jadi debu. Bila jadi debu, aku halus dah. Kamu kumpul debu tadi. Kamu bawa ke tengah laut. Di tengah gelombang laut yang kuat, kamu curahkan debu-debu ayam ni. Ketengah laut, tengah laut di tengah-tengah ombak yang bergelora. Tujuannya ialah supaya bila tipu ayah ni telah dibawa oleh ombak, nanti bila Allah nak azab ayah di akhirat, Allah tak mencari ayah. Jadi itu bukti saya takut kepada Allah. Lalu Jibril tanya Allah, Ya Allah, aku tak tahu dia ni cakap benar tidak. Benarkah dia, Ya Allah? Lalu Allah kata, betul, wahai Jibril. Lalu kata Jibril, kamu diberikan keizinan oleh Allah untuk keluar daripada neraka. Tengok bagaimana Allah sayang kita. Allah kasih kita. Begitu sekali kasih Allah. Walaupun hanya ada satu alasan saja. Allah keluarkan kita daripada neraka. Lalu kalau begitulah kasih Allah kepada kita. Mengapa kita masih duhaka kepada Allah? Mengapa kita masih lalai kepada Allah? Mengapa kita masih membiarkan masa? Tanpa mengingati Allah mengapa kita tidak mengenal cinta Allah? Lalu kerana itu jadilah orang-orang yang mengenal cinta Allah. Biar sampai kepada mereka mengingati hubullah, cinta Allah kepada kita sehingga kita terhalang daripada melakukan maksiat dan sehingga kita gairah dalam melakukan taat kepada Allah. Lalu kerana itu, cukuplah cinta Allah itu menjadikan kita orang yang taat kepada Allah. Jadi mudah-mudahan Ramadan ini menjadikan hati kita lembut, mengingati cinta Allah, mengingati kasih Allah. Allah tak nak kita masuk neraka. Allah nak kita masuk surga. Allah nak kita berbahagia dalam surga-surga Allah bersama teman-teman, sahabat-sahabat, kawan-kawan kita semua insya-Allah. Jadi sekali kalau untuk peringatan pada petang ini, mudah-mudahan menjadi peringatan bagi kita bersama dan membentuk jiwa takwa kita kepada Allah. Kerana takwa itu banyak kelebihan dia. Itu dapat dilihat dalam surah Al-Baqarah ayat 5 dalam surah Al-Imran dalam surah Al-Fala ayat 2 ayat 3 ayat 4 dalam surah Al-Imran ayat 76 dalam surah Al-A'raf Ayat 96 dalam surah Al-Baqarah ayat 149 Menceritakan tentang kelebihan-kelebihan takwa kepada Allah Jadi insyaAllah sekadar itu saja dulu Untuk petani dan abid Supaya kawan selamat datang juga kepada Bapak-Ibu Dr. Kamarul Ishaq Dr. Nyat Bakri Mikmay, Dr. Salih Mayan Dr. Salahuddin Nasir ada ramai lah doktor Rosso gitu itu nampak ada kerja tapi dia tak ada jadi insya Allah dia ada tutup. jadi insya Allah terima kasih Al-Fatih Ustaz Syakir dan bagi pengusia pada petang ini mudah-mudahan kita semua dapat duduk sejenak dan kita mengingati Allah Ta'ala Ijlis bin Anub min Sa'atan kata Sena'umah duduklah bersama kami kita membina keimanan kepada Allah Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh